Allahu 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 Allah. Allahu Allahu Allah. Sementara tuan-tuan nak tanya, saya nak peringatkan satu lah kata imam ni dah ada kesempatan ni. Pasal nak main musim korban. Masjid banyak buat korban. Salah satu benda yang orang Melayu selalu buat yang menyanggahi semua mazhab, terutama mazhab Syafi'i lah, dalam Malaysia sebut mazhab Syafi'i, ialah bagi bahagian korban kepada tukang sembelih dan tukang lapah. Yang ni salah. Sebab apa salah? Tu imam kena dengar dengan ni, kau tak main ni. Sebab korban, daging korban, bahagian korban ni tak boleh dibuat jual beli. Bila tak boleh buat jual beli, bila kita bagi kepada tukang semelih tu sebagai upah dia semelih, kita bagi-bagi daging tu, kita kata ni tumpuk bahagian tukang semelih. Artinya kita sebagai balasan kepada dia semelih dan depa lapah tu, kita bagi daging. Artinya tu jual belilah tu. Kita beli tenaga dia, kita bayar dengan dah daging. Tu dia trade lah tu, jual beli. Sebab itu dalam hadis Muslim, bila Nabi suruh Ali bin Abi Talib untuk uruskan urusan ni korban tu, sembelihan haji, Nabi perintahkan, kata Ali, wa amarana alla nu'tiya lijazari syai'an minha. Nabi perintahkan kami supaya jangan bagi pada tukang sembelih sikit pun. Nu'tiya ma indana min indina, kata Ali, kami bagi, nu'tiyahum min indina, kami bagi kat depa daripada poket kami sendiri. Macam mana? Tukang sembelih mai, kalau kita ambil daging kita bagi kat dia, artinya kita bagi, kita upah, kita guna daging korban, upah dia. Salah. So macam mana kita nak buat? Kita kena ambil, nah ni RM50 bahagian sembelih, bayar siap-siap ke dia. Lepas pada tu orang lain semua hak mai ni pakat duk ambil daging lah, dia boleh lah ambil, takkan dia nak tengok saja, dia pun termasuk yang hadir. Tapi bukan dia ambil kerana dia sembelih, dia ambil kerana dia duk datang tu. Semua orang pakat dapat, dia pun dapat. Inilah benda yang memang sepakat, sepakat Imam Ibn Nawawi, tidak ada kutau wang khilaf dalam benda ni. Jadi ramai orang ni bila dia buat korban, dia sembelih-sembelih, dia perasing daging belah hati hak elok-elok ni, hak ni ahbuan tukang sembelih. Kalau dia buat macam tu, dia rosakkan korban. Jadi tu imam kena peringat. Habis nak buat jenah tu imam, bagi upah dia siap-siap. Ni RM40 beda sembelih. Hak daging istimewa tak ada lah, ambil macam orang lain lah. Melainkan dia tu kalau tak sembelih pun memang kita nak bagi kat dia hak istimewa lah. Tiap-tiap tahun dia tu ketalah tok guru kita lah. Dia tu kita bagi tak kena sembelih, kita bagi kena dia. Dia tok syekh kita lah, dia kawan rapat kita lah. Atas dasar tu, bukan atas dasar sembelih. Jadi tuan-tuan, hak tutup imam ni, tolong tengok sikit lah ni. Setelah dia duk start kumpul apa. Sebab tu bila kita ambil duit tumpuk daging tu, tolong ambil lebih sikit RM10-20. Beda nak bayar tukang sembelih dan tukang lapah, supaya mereka tak ambil bayaran lapah mereka daripada daripada daging. Boleh tuan-tuan? Peringatan tuan-tuan. Hak ni tak ada khilaf-khilaf mazhab ni. Allahu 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 Allah. Allahu Allahu.